dia jadi foam. Dan lepas tu, I campur semua barang ini, I akan dapat itu yang dah belum. So, start. Siapa nak jadi I punya pembantu hari ini? Jadi girlfriend boleh lah. Ha? Punya gula custard. Dan yang ini icing sugar, 100 gram. Almond flour, 85 gram. Dan ini thick flour, 25 gram. Thick flour. Dan ini melted butter, 100 gram. Dan ini blueberry filling. Blueberry filling ini tak boleh pergi ke cake shop ataupun dekat supermarket, dia ada jual macam tu. Dia jual satu tin ataupun satu pack. Banyak murah saja. Macam RM5 atau RM10. Okay, hari ini tak bantu saya. Okay. So, first, kali saya letakkan saya punya telur putih. Then gunakan dia punya speedy chef. Letak bagi dah jadi foam dulu. So, cut. Just pour. Tekan. Lepas mix sampai separuh, kak akan letakkan gula sikit dan sikit dengan masuk dalam. So, nampak dia dapat foam sikit dulu. Dan nak jadi meren, tambahkan gula. Ratio untuk telur dengan gula ialah 1 kepada 2. So, 3 telur, 120 gram yang cukup. So, masukkan sikit-sikit. Dipersilakan. Sekejap, tambah lagi yang kali kedua. So, lepas tu tengok dia ada thicken. Dia jadi lebih pekat daripada tadi telur. So ini kita dia takkan jatuh tu baru. Ah, dia okay. Dah siap dah. Selagi jatuh, kena pusing. Belum siap. Biasanya, telur itu kena bagi room temperature. Kerana telur itu daripada di ais lah. Kena room temperature. Dia tak jatuh. Yang ini kami panggil stiff peaks. Soft peaks, bukan stiff peaks. Soft peaks dia maksudnya, dia lagi, dia selagi tak jatuh, tapi dia ada meringue punya itu kualiti. Dia masih cair sikit. Kalau dia bagi dia betul-betul tak jatuh punya, itu panggil stiff peaks. Tak jatuh. Letak atas pun tak confident. Kalau nak buat facial boleh lah, you boleh sapukan krim itu, okay? Tapi kalau orang nak bercukur punya pun boleh, okay? So, lepas tu, jangan bazir. Spek semua, tak balik. Tepung almond saja, sebab ada banyak lebih. Ataupun ground almond dekat kedai, ya dipanggilkan lah. Kalau almond tak ada, boleh guna hazel. Ground sendiri boleh, tapi butter-butter ini kena bagi dia cool lah. Kalau betul-betul panas, dia punya telur putih akan masak. Satu list. Dia buka expo, dia ada siaran ulang. Ayah ada siaran ulang grup, ha? Ayah ada siaran ulang grup. Oh, ya, tak ada FJ. Mari nak suruh anak-anak buat untuk Mother's Day. Kita bubuk. So, duduk sekejap untuk sesi dengan Miss Kira. Ya,